Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini kita rujuk pada ayat yang ke-13 dalam surah Al-Hadid, surah 57. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yauma yaqulul munafiquna wal munafiqatu lillazina amanu nzuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nura faduriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi rahmah wa zahiruhu min kibalihil azab. Sadaqallahul azim. Ayat ini menceritakan keadaan orang-orang munafik di hari akhirat nanti. Semalam kita telah merujuk kepada ayat 12 yang menceritakan tentang ganjaran bagi orang-orang yang beriman dan beramal soleh. Sedikit latar belakang tentang orang-orang munafik ni. Orang-orang munafik ni diceritakan oleh Allah banyak didapati dalam surah At-Taubah, surah 9 dan surah Al-Munafikun. Dan hakikatnya orang-orang munafikun ni dia tidak percaya di dalam hati mereka tentang wujudnya Allah dan kenapa Allah mengatakan hamba-Nya hendaklah sembah Allah, dan juga dia menolak kerasulan Nabi Muhammad. Ini diceritakan oleh Allah dalam surah Al-Munafikun. Dan sifat-sifat munafik ni ada diceritakan dalam surah At-Taubah. Jadi dalam surah Al-Munafikun, Allah menceritakan bagaimana mereka dalam hati mereka memang mereka tak mau menerima hakikat kebesaran Allah itu. Dan mereka dalam hati mereka memang mereka menolak kerasulan Nabi Muhammad. Tetapi pada zahirnya, nampaknya mereka ni seolah-olah mengakui apa yang hati mereka tolak tu. Kerana diceritakan dalam hadis dan juga dalam surah Taubat, mereka ni bersama-sama dengan Nabi dan sahabat-sahabatnya. Dalam bulan puasa, mereka pun bertarawih, bertadarus, dan mereka sentiasa solat. Kalau ada Nabi, mereka di baris hadapan. Dan Allah mengatakan bahawa mereka ni mempunyai penampilan yang sangat mengkagumi. Dan kalau mereka bercakap, mereka pandai sangat bercakap dan mengambil perhatian dan hati orang yang dia sedang bercakap tu. Jadi antara sifat-sifatnya zahirnya ialah mereka ni mempunyai keterampilan yang sangat menarik. Dan dalam surah Al-Baqarah ada dikatakan bahawa mereka ni biasanya malas untuk, kalau nak solat mereka melambat-lambatkan.
Dan kalau nak pergi berperang dalam surat Taubah tu, mereka memberi berbagai-bagai alasan supaya tak pergi. Mereka mengatakan bahawa tamar mereka sudah masak, mereka perlu menjaganya sebelum dia rosak. Dan kalau mereka pergi berperang, iaitu terutamanya perang Tabuk, mereka nanti di situ banyak akan terdapat wanita-wanita yang cantik-cantik. Mereka nanti akan tergoda dan tak boleh berperang. Jadi Nabi dengan hati yang baik percaya, dan Nabi telah memberi mereka pelepasan daripada pergi berperang. Dan ini telah ditegur oleh Allah dalam surah Taubah. Yang apa yang Nabi buat tu adalah salah. Jadi maknanya dia ni memanglah dalam surah Al-Baqarah ada diceritakan bagaimana kata Allah, kalau kita berdoa pun pada mereka, yang baik ke yang buruk ke, mereka tak akan beriman. Jadi maknanya Allah berkata tak payahlah beriman. Dalam surah Taubah pun ada Allah menegaskan sekali lagi, tak usahlah berdoakan kepada orang-orang munafik ni. Sebab apa? Doa-doa tu Allah tak akan terima. Tapi di masa zaman Nabi lagi dah, dan sekarang pun, orang-orang munafik ni bila mereka mati, mereka dikuburkan di kuburan, di tanah kuburan orang-orang Islam, dan dimandikan dan dikapankan dan disolatkan sebagaimana seorang Islam. Sebab sebenarnya orang munafik ni adalah orang-orang yang dikenal sebagai orang-orang Islam. Dia buat semua tu ritual-ritual tu semua secara zahirnya di mata orang, tetapi hati mereka tu menolak segala-galanya tentang Allah dan Nabi, dan juga menolak Quran lah. Bayangkan masa di Madinah, mereka telah membina sebuah masjid munafik, dan Nabi telah berjanji untuk membuka masjid tu, dan Allah telah menahan Nabi daripada melakukan perkara itu. Dan inilah orang-orang yang Allah ceritakan pada kita apa nasibnya mereka ni pada hari kiamat nanti. Dan merujuk kepada ayat ini, secara terjemahannya ialah yauma yaqulul munafiqu, pada hari berkatanya orang-orang munafik lelaki, wal munafiqat, orang-orang munafik yang perempuan, lillazi, kepada orang-orang yang amanu, mereka beriman, unzuruna, ini kata mereka, tunggulah oleh kamu akan kami, naktabis min nurikum, kami hendakkan secebis saja daripada cahaya kamu, kilarji'u wara'akum, dan kembalilah kamu. Dijawabnya, kembalilah kamu, arji'u tu kembali, wara'akum, ke belakang kami. Faltamisu nura, maka carilah oleh kamu cahaya kamu sendiri. Faduriba bainahum bisurin lahu babun, dan selepas itu diadakan antara mereka tu macam pagar yang memisahkan antara orang-orang beriman dengan orang-orang munafik ni. Jadi, dan pada pagar tu ada pintu, babun tu pintu. Batinuhu fi rahmah, di dalam pagar tu, batinuhu tu dalam pagar, di dalamnya
ada rahmat. Yang mana di dalam tu orang-orang yang beriman dan telah diberi rahmat. Wa zahiruhu, dan di luarnya min kibalihi, dari situ al-azab, adalah azab. Jadi di luar tu adalah orang-orang munafik. Jadi maknanya di sini Allah beritahu kita dalam ayat ini bahawa orang-orang munafik ni tidak akan dapat bersama atau menumpang rahmat orang-orang yang beriman. Mereka akan tetap berada dalam kegelapan dan juga mengalami azab semasa di luar pagar dalam mereka melintasi neraka untuk bertemu Allah di tempat yang akan mereka menghadapi pengadilan Allah. Jadi itulah ceritanya, dan dikatakan bahawa mereka ni akan diazab yang paling dahsyat azabnya kerana mereka akan berada di neraka di tahap yang paling bawah. Sebab dalam Quran Allah ada berkata di hari akhirat nanti yang dia akan timbangkan kita ni adalah hati kita. Dia tak tengok pun bagaimana penampilan jasad kita, dia tak tengok pun. Tapi yang ditengoknya ialah hati kita semasa di dunia macam mana. Jadi oleh kerana hati orang-orang munafik ni begitu engkar, begitu buruk pada pandangan Allah, jadi mereka akan terus diazab lah. Itulah ayat yang ke-13 ni tentang azab bagi orang-orang munafik. Dan orang-orang munafik ni bukan di antara orang-orang kafir. Mereka ni adalah orang-orang beragama Islam. Sebab semua ibadah, amal ibadah ritual yang Allah suruh buat tu, dibuat. Secara fizikalnya semua dibuat. Dia pun bersedekah, tapi walaupun malas dia bersedekah juga. Dia pun pergi perang walaupun tak suka pergi perang. Dia pun bersolat sama-sama Nabi dan sahabat-sahabat Nabi. Dia pun bertadarus bulan puasa. Dia pun solat tarawih. Jadi mereka ni kalau tengok pada zahirnya, pada luarnya adalah seorang Islam. Tapi dalam hati lain pula keadaannya. Dan Nabi tak kenal pun orang-orang munafik ni. Allah yang beritahu dia siapa-siapa yang dikatakan munafik tu. Barulah Nabi tahu. Kita pun tak akan tahu. Jadi maknanya untuk mengelak daripada jadi munafik atau punya sifat munafik, kita hendaklah jaga hati kita. Masa bersedekah pun kita hendaklah jaga hati kita. Dengan seikhlas-ikhlasnya kita bersedekah. Tak perlu banyak. Sedikit pun kalau ikhlas, Allah beri penghargaan yang sangat tinggi. Jadi dengan itu kita tamatkan juga dulu pada malam ini, pada pagi ini, kupasan tentang ayat 13 ni. InsyaAllah esok kita akan sambung pada ayat 14. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.